Assalamualaikum, saya Ahyat Ishak dan anda sedang menonton Ahyat Property TV Terima kasih kerana sudah menonton Dan kita dalam video series yang mengupas beberapa soalan-soalan kritikal Beberapa isu-isu kritikal yang kita nak lihat Bagaimana MRT akan beri kesan kepada pasaran hartanah Dan kepada rakyat Malaysia di Kuala Greater Kuala Lumpur Dan anda sebagai seorang pelabur hartanah Dan banyak benda-benda yang kita dah lalui Dan dalam uh, video series ini saya nak bercakap sedikit tentang satu isu kritikal yang kita kita mungkin tak ramai orang terfikir, eh. dan untuk itu saya nak zoom kepada uh, MRT line ini yang pertama ni, eh? dan kita zoom ke Greater Kuala Lumpur dan zoom terus kepada line ini. Dan uh, seperti yang saya dah terangkan dalam video yang sebelum ini, ini North West sampai ke South East Greater Kuala Lumpur, dan saya nak zoomkan semua Um, Station-station ya. Yeah. Kalau anda boleh lihat, I'm not sure tak tak pasti kalau anda boleh lihat di sini ya. Yeah. So daripada Sungai Buloh turun ke Kuala Lumpur dan ke Kajang. So black spots tu semua uh, black oh <laughs> spots kuning ni. Um, sebenarnya lokasi-lokasi yang saya sedang <laughs> sedang uh, buat kajian lebih ya, sekarang ni. Oh dah, anda dah tahu rahsia saya sekarang. <laughs> Jadi, ok. Isu kritikal yang saya nak nak kongsi dengan anda. Eh. Kalau kita tengok, eh, mungkin budaya naik rail ni, naik public transportation, mungkin belum ada sangat budaya itu kerana rail transportation, public transportation di Kual Kuala Lumpur ni tak banyak lagi dan tak tak betul-betul menyeluruh. Terutama kepada golongan pertengahan atas dan atas tentunya mereka lebih nak lebih mahu naik kenderaan peribadi untuk pergi ke mana-mana nak pergi tempat kerja nak pergi shopping nak beli barang-barangan semua nak naik kenderaan sendiri. Jadi apa yang saya lihat eh kumpulan sasaran yang sebenarnya yang akan benar-benar gunakan rail transport ni public transportation kita ini ialah sebenarnya golongan pertengahan pertengahan bawah dan golongan yang bawah pendapatan mereka eh. Tetapi saya nak tanya anda ...yang melihat video ini... ...yang menonton video ini... ...sepanjang 3, 51 kilometer ni... ...projek-projek yang tumbuh... ...macam cendawan selepas hujan... ...projek-projek ni... ...jual dah berapa per square feet? Kalau boleh jumpa 500, 600 per square feet... ...sekarang lah ni... Uh, ...September 2013 ni saya rasa... ...mustahil lah ya... Eh. ...mungkin yang dulu-dulu adalah launch yang... Uh, ...dalam lingkungan itu... ...tapi... ...cuba bayang... ...kalau anda beli eh dalam kawasan-kawasan ini cuba kaji semula lah kaji semula siapa yang benar-benar akan guna dan dan ada ramai uh, banyak kajian yang mengatakan sepanjang 51 km ini apa yang akan berlaku sepanjang 51 km ini ialah uh, apa um banyak hartanah ni akan akan uh, naik harga dan bila naik harga ni kita kita faham saya faham eh demand and supply. Bila demand naik supply pula tak cukup. Harga mesti lah mahal. Kalau ramai orang nak goreng pisang tapi tak ramai orang jual goreng pisang. Tentunya harga goreng pisang tu makin mahal. Sama juga di sini. Tentunya dalam 51 km ni tanah yang yang berdekatannya sangat-sangat terhad dan kerana dia supply-nya sangat terhad tapi demand-nya sangat sangat banyak. Tentunya saya tak nafikan, saya pun setuju. Saya tak tak marah pun pemaju-pemaju dan pemilik-pemilik hartanah secondary market yang nak jual mahal. Saya pun setuju. Kerana demand tu naik, harga pun tentunya naik. Tet Tetapi siapa yang sebenarnya akan guna uh, MRT ni? golongan middle class below middle dan lower class yang akan betul-betul gunakan. Kalau hartanah tu dah 500 juta ringgit. Orang golongan bawah ni tak tak mungkin dapat benefit dapat beli dan duduk dekat-dekat kawasan-kawasan ini. Inilah satu fundamental problem dan challenge yang saya nampak yang telah terjadi. Saya dalam satu summit baru-baru ni, ada satu pemaju tu berkongsi satu maklumat. Harga tanah ya di satu lokasi ni sepanjang 51 km MRT ni dah jual harga 2017 dan dijual sekarang 2013 dia dah factor in harga 2017 tu seolah-olah tanah tu dijual harga bila MRT tu dah siap jadi pemilik tanah ni dah jual harga 2017 bagaimana developer nak jual hartanah murah dan ini kalau kita nak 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 tunjuk jari siapa punya salah ini bukan tujuan saya buat video ni nak nak cakap salah developer ke salah pemilik tanah ke salah uh, pemilik hartanah jual mahal ke saya tak nak cakap itu saya tak nak tak nak zoom kepada itu tapi saya nak membongkarkan dan mengupas satu masalah kritikal yang kita kena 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 faham saya concern saya risau rakyat KL yang sebenarnya yang low yang berpendapatan rendah, berpendapatan pertengahan rendah. Mereka lah yang sebenarnya akan benefit the most dengan public transportation MRT ini. Tetapi adakah banyak projek di sepanjang-panjang ini yang benar-benar cater untuk kumpulan sasar ini? Saya risau dan saya kasihan. Kumpulan middle upper dan upper class ni dia boleh guna kenderaan sendiri, dia mampu. Dalam kemampuan dia lah, memanglah kita banyak komplain. Banyak buat uh, uh, kita tak uh, apa ni kos uh, sara sara hidup dah semakin tinggi tapi kumpulan uh, pertengahan atas dan atas ini, dia boleh boleh survive. Tapi kumpulan pertengahan ke bawah ni kita perlukan rail transportation dan adakah semua hartanah yang di sepanjang ini pun um, mampu kita beli. Itu yang yang saya risau dan saya kesian ya eh, kepada rakyat Malaysia yang biasa-biasa seperti saya juga, apakah ia akan benar-benar benefit kepada kumpulan sasa yang memerlukan yang betul-betul akan benefit daripadanya. Jadi itu satu soalan kritikal. Saya tak tahu kalau ada pihak yang akan setuju atau tidak berapa setuju dengan video saya, pendapat saya ini dalam video saya ini. Tapi saya bukan nak apa ni kacau periuk nasi siapa-siapa. Saya bukan nak menunjukkan mana-mana pihak salah, saya betul atau dia salah, dia betul. Tidak. Tapi inilah perkara yang sebenarnya ya, yang perlu kita fikirkan. Jadi itulah video ini yang saya nak kongsi satu isu kritikal. Dan video yang terakhir nanti saya akan zoom in dan tunjukkan kepada anda bagaimana saya buat kajian tentang lokasi-lokasi yang dekat dengan Uh, MRT Station ini. So, terima kasih kerana sudi menonton video ini. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Bye-bye.